Sebagai RSM, pegawai Warren Master Jennifer Tan Siang Liang mempunyai tanggungjawab besar. Beliau antara lain perlu memastikan semua kontinjen cukup siap untuk berbaris mengikut rentak yang tepat dan arahan yang diberikan. NDP tahun ini yang berlangsung di pentas terapung Marina Bay disertai 29 kontinjen seramai 2,500 anggota. Tugas memastikan acara perbarisan berjalan lancar terletak di bahu Lieutenant Colonel Muhammad Fahmi Aliman selaku komander perbarisan. Setentunya saya amat berbangga dan sangat besar hati diberi peranan sebagai komander pembarisan tahun ini. Saya rasa itu adalah satu tanggungjawab yang tinggi dan saya rasa saya akan lakukannya dengan baik. Ini memandangkan setiap arahan beliau perlu dipatuhi oleh semua kontinjen bagi memastikan seluruh segmen perbarisan dan istiadat berjalan dengan amat sempurna. Cabaran bagi saya ialah untuk memberi komen yang betul, yang lantang, dan saya rasa kerana saya berbahasa Melayu, saya boleh memberi makna kepada komen yang saya berikan kepada perit itu untuk membuatnya lebih sharp and precision. Beberapa ciri baru yang diperkenalkan dalam segmen perbarisan dan istiadat termasuk detik majulah apabila bendera negara dikibarkan semasa lagu kebangsaan dinyanyikan. Seperti lazimnya, perbarisan tahun ini juga memaparkan acara-acara tembakan perayaan Fu de Joie dan tembakan meriam 21 das penghormatan Presiden.